بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد. ايها المؤمنون اتقوا الله. اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. مسلمين مسلمان ولهن رحمه الله سبحانه وتعالى. في دلّم اصبح حديث عن عمر بن ابي سلمه رضي الله عنه وهو الربيب النبي صلى الله عليه وسلم قال لما نزلت هذه الآية على النبي صلى الله عليه وسلم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا في بيت أم سلمة فدعا فاطمة وحسنا وحسينا فجللهم بكساء وعلي خلف ظهره فجلله بكساء ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم هؤلاء أهل بيتي فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا قالت أم سلمة وأنا معهم يا نبي الله قال النبي صلى الله عليه وسلم أنت على مكانك anti ala makanik wa anti ala khair atau kama qal hadis riwayat imam at-tirmizi dan hadis itu sahih daripada umar bin abi salamah radhiyallahu an umar bin abi salamah ini dia adalah rabib kepada nabi sallallahu alaihi wasallam rabib makna dia anak tiri kan kita dah bagi tahu banyak kali Abu Salamah mati isteri dia berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia habaq dekat Nabi ya Rasulullah suami saya Abu Salamah dah meninggal Nabi kata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Nabi kata mudah-mudahan Allah ganti dekat engkau suami yang lebih baik. Ummu Salamah kata tak ada dah orang lebih baik daripada bekas suami dia daripada Abu Salamah. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ziarah mayat Abu Salamah Nabi doa Allahumma ghfir li Abi Salamah. Ya Allah ampunkan dosa Abu Salamah dan Nabi doa kat dia. Tidak lama selepas itu Allah Subhanahu wa taala perintahkan Nabi masuk meminang Ummu Salamah. Dan Ummu Salamah menjadi isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni diriwayatkan daripada anak dia. Anak Ummu Salamah maka dia adalah anak tiri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Umar bin Abi Salamah dia kata lamma nazalat hadhil ayah ala nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata bila turun ayat ni ayat 33 daripada suratul ahzab tuan, -tuan buat tahlil di antaranya ada petikan ayat ni innama yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa bait wa yutahhirakum tatahira kan Maitani, jemaah nanti dia untuk imam seorang yang dia baca. Lepas tu satgi dia mai Abdulul Zikri la ila Allah yang tu dah balik. Hak bahagian diam tu yang lah Ini adalah sepotong ayat Quran, ayat 33 daripada suratul Ahzab. Maksud ayat tu innama yuridullahu liyuzhiba ankumur rijsa ahlal bait. Maksud dia Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala nak membersihkan ahlul baik daripada dosa. Ahlul baik ni siapa tu kan? Anak cucu Nabi SAW. Ada perbincangan di kalangan ulama adakah isteri-isteri Nabi termasuk di dalam ahlul baik? Sebahagian ulama kata termasuk dengan dalil-dalil yang dikemukakan sebahagian kata tak, tak masuk dengan dalil yang dikemukakan. Tapi tang anak cucu ini memang ahlul bait. Depa memang ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sebut dalam ayat ni innama yuridullahu liyuzhiba ankumur rijsa ahlul bait. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala nak bersihkan ahlul bait daripada dosa. Wa yutahhirakum tatahira dan Allah nak bersihkan segala anak cucu Nabi ini dengan sebersih-bersihnya. Ayat ini menjadi ayat yang meletakkan golongan Ahlul Bait ini sebagai golongan yang sangat mulia kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini turun ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam doa ada di rumah Ummu Salamah isteri isteri nabi ni ramai nabi buat gila hari ni rumah isteri ni esok rumah isteri ni lusa rumah isteri ni ayat ni turun waktu nabi gila dia di rumah ummu salama turun ayat ni bila turun aja ayat ni fadaa fatimah wa hasanan wa Husainan. nabi panggil anak dia fatimah dan nabi panggil dua cucu dia iaitu hasan dan Hussein Hasan dengan Husin hak mana abang hak mana adik? Hasan abang. Nabi panggil Fatimah, Nabi panggil Hasan, Nabi panggil Husin, panggil mai semua. Fajallala lahum bikisain. Nabi pakaikan kepada tiap-tiap seorang daripada ni dengan pakaian. Nabi bagi. Satu riwayat kata Nabi letak kain selendang sebagai syarat atas bau depa sebagai tanda kemuliaan. Turun ayat yang mengatakan Allah bagi satu penyucian dosa ke atas mereka ni. Nabi panggil Fatimah, panggil Hasan, panggil Husin, Nabi pakaikan mereka dengan pakaian. Wa Aliun khalfa zahri. Waktu Fatimah mai dengan cucu Nabi Hasan dan Husin mai, Ali ikut sekali. Pasti itu isteri dia, pasti itu anak-anak dia. Dia ikut sekali, dia dua ada di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fajallalahu bikisa'in. Nabi pakaikan juga kepada Ali pakaian itu. Maka bermakna Ali termasuk di dalam Ahlul Bayt. Begitu. Summa qala, lepas itu Nabi SAW berdoa. Nabi kata, Allahumma haulai ahlu bayti. Nabi kata, Ya Allah, mereka ini adalah keluarga aku. Hadis ini menjadi satu endorsement, menjadi satu cop mohor daripada nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa ali bahawa fatimah bahawa hasan bahawa husain adalah keluarga nabi siapa kata nabi kata nabi endos nabi Cok. nabi kata ya allah haula mereka ini ...ahlu baiti ini keluarga aku nabi kata fa azhihib anhumur nabi kata ya allah ya tuhanku Buangkanlah dosa daripada depan depan ini. Hilangkanlah dosa daripada depan depan ini. Wa tahhirhum tatheera. Dan bersihkanlah mereka sebersih-bersihnya. Nabi doa kepada siapa? Kepada Ali bin Abi Talib, kepada Fatimah binti Rasulillah, kepada Hasan anak Sayyidina Ali dan Fatimah dan kepada Husain anak Ali dan Fatimah. Nabi doa bila Nabi SAW doa macam tu kepada Ali, kepada Fatimah, kepada Hasan, kepada Husin, Qalat Ummu Salamah, Ummu Salamah isteri Nabi, yang ayat tu turun di rumah dia, dia doa ada sama di situ, dia kata, Wa ana ma'ahum ya Nabi Allah. Dia kata, Ya Rasulullah, saya sekalikah dengan mereka ni saya pun ahlul bait juga agak sama macam Fatimah, sama macam Ali, sama macam Hasan, sama macam Husin. pasal saya isteri tuan. Wa anna ma'ahum ya nabi Allah, adakah saya pun boleh join sekali di dalam keluarga tuan? Qala an sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata. Nabi kata anti ala makanik. Nabi kata Ummu Salamah engkau pada kedudukan engkau Hang pada kedudukan Hang Hang ada satu kedudukan spesial Hang isteri aku di sinilah ulama kata, oh, jadi maknanya isteri-isteri Nabi bukan ahlul baik. Pasal apa? Pasal hadis Nabi kata lagu tu. Bila Ummu Salamah kata, saya sekali kan masuk dalam ahlul baik? Nabi kata, wahai Ummu Salamah, anti ala makanik engkau pada kedudukan engkau wa anti ala khair nabi kata tak susah hati engkau dalam kebaikan engkau dalam kebaikan muslimin dan muslimat ini dirahmati Allah sekalian hadis itu hadis sahih riwayat imam at-tirmizi di dalam sebuah hadis riwayat daripada ali bin abi talib radhiyallahu anhu كتب ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اخذ بيد حسن وحسين رضي الله عنهما. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من احبني احب هذين واباهما وامهاهما وامهما كان معي في درجتي يوم القيامه. atau kama qal hadis hasan riwayat Imam At-Tirmizi. Sayyidina Ali bin Abi Talib pada satu hari dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam pegang tangan dua orang cucu dia ni. Sat lagi tuan-tuan insya-Allah kita nak baca kitab sat lagi cerita Nabi doa untuk cucu dia. Jadi sebelum tu kita kena tahu cucu Nabi ni apa istimewa depa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali kata satu hari Nabi berjalan pimpin tangan dua-dua cucu ni Hasan Husin pimpin tangan jalan bila main di depan orang ramai semua Nabi kata man ahabani siapa yang betul-betul sayang dekat aku Nabi kata ahabba hazaini tolong sayang dua cucu aku ni Nabi kata kalau betul hangpa sayang dekat aku tolong sayang cucu aku dua orang ni Hasan dengan Husin ni wa abahuma dan sayang mak ayah daripada dua-dua ni. Sayang bapa depa, Sayyidina Ali. Siapa sayang aku? Nabi kata sayang Hasan, sayang Husin, sayang bapa dia, Sayyidina Ali. Wa dan sayang mak dia, Fatimah anak aku. Kalau betul hampa sayang dekat aku, tolong sayang cucu dua orang ni, tolong sayang dekat Hasan, tolong sayang dekat Husain, tolong sayang dekat bapa depa Sayyidina Ali, tolong sayang dekat mak depa Fatimah. Kalau tidak, hamba tak betul-betul sayang aku. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Nabi kata lagi, Nabi kata, Kana ma'i fi darajati yaumal qiyamah. Siapa yang sayang aku, yang sayang Ali, yang sayang Fatimah, yang sayang Hasan, yang sayang Hussein mereka akan ada satu tingkat dengan aku di hari akhirat itu. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat ini rahmati Allah sekalian kalam Nabi ini cukup maksimum cukup maksimum sampai Nabi kata siapa sayang dekat Hasan, dekat Hussein, dekat Ali dekat Fatimah sama dengan aku di hari akhirat esok sama level dengan aku di hari akhirat esok hadis itu hadis Hasan riwayat Imam At-Tirmizi Dan sebuah hadis lain riwayat pada Abi Hurairah radhiyallahu anhu كتب كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العيشاء فإذا سجد وثب الحسن والحسين على ظهره فإذا رفع رأسه أخذهما بيده من خلفه أخذا رفيقا ويضعهما على الأرض فإذا عاد عادا حتى إذا قضى صلاته أقعدهما على فخذيه قال أبو هريرة فقمت إليه فقلت يا رسول الله أردهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لهما الحق بأمكما قال فمكث حتى دخل على أمهما أو كما قال حديث رواية إمام أحمد dan kata Al-Haythami rijal hadis ini thiqat dipercayai daripada Abu Hurairah dia kata kami sembahyang Aisyah sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam fa idza sajada nabi di imam bila nabi sujud <tuh> wa hasan wal husain ala zahri cucu dua orang ni hasan dengan husain ni bila nabi sujud Pakar ragah naik atas belakang nabi wasaba panjat naik rabat naik atas belakang nabi sallallahu alaihi wasalam fa idza ra'sah apabila nabi bangkit daripada sujud angkat kepala nak bangkit daripada sujud akhadha huma min khalfihi akhzan rafiqad nonton tengok bahasa hadis nabi sujud cucu dua-dua orang mai rabat naik atas belakang bila nabi nak bangkit daripada sujud nabi suar tangan dia ke belakang ni. Cucu duduk ada atas belakang ni. Nak bangkit pada sujud ni. Nabi suar tangan ke belakang. Nabi pegang cucu ni pelan-pelan, elok-elok. Pegang mereka bagi duduk tepi. Nabi tegak dalam sujud. Lepas tu dia kata apa? Kata kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, fa idza ada. Kemudian Nabi sujud balik. Adan, mai rabat balik dua orang ni. Dia kata sujud yang kata cucu cucu kita kalau buat lagu tu apa jadi kat dia memakan siku kita amat kita jenis belajar silat pulut tak putih lima rabat naik tayar belakang, sigung cucu ni. Bagi gedebuk jatuh macam buah nangka bergolek. Takut cucu kat Tok Wan. Tok Wan ni dia kata sayang kat dia. Tapi waktu semayang, cengih nak membih dia kata dengan dia. Kita ni. Pasal apa? Pasal kita punya faham ni bila budak-budak main rabat main, semayang batai kita punya faham pasal apa? pasal kita kata budak-budak ni duk carry najis Okay? ha? so bila dia main rabat dia main tepuh kita pun kita kata semayang batas semayang batas bukan yang semayang batas yang semayang tak batas semayang batas pasal apa? kita dianggap sebagai memikul najis kita duk faham macam tu jadi bila cucu main rabat memang sakit cucu ni Nabi SAW duk semayang, sujud, cucu rabat naik teh belakang. Sebahagian, sebahagian orang jawab balik dia kata dak ustaz dia kata masyarakat Arab depa beranak-beranak mai depa khatan dah jadi budak-budak ni tak bawa najis dah dia kata mungkin itu boleh diterima sebagai sebagai satu alasan dah kalau macam tu bila dapat cucu laki-laki beranak mai tujuh hari khatan lah nak tunggu sampai dia balong lihat baru nak pergi khatan pasal apa buat terus beranak mai tujuh hari nak cantik bagi luruh pusat lepas tu terus khatan Terus khatan. lah ni semua hospital dah boleh buat dah benda ni. Kita pergi jumpa, sembang. Kata saya, cucu saya, laki-laki, saya nak khatan terus, boleh tak? Ada hospital kata, kami tak biasa buat. Tapi kalau nak buat, bolehlah kami bincang dengan dengan general surgeon. Dia kata, dengan pakar bedah am. Tanya, dia boleh buat, tak boleh buat. Pergi jumpa pula. Dia kata, bolehlah kalau nak buat, tak ada masalah. Dia bagi surat, suruh kita sign. Sekali, bersunat, khatan budak tu luruh pusat baru buat yang tu budak-budak kecil cepat baik takut pun tak ada lagi alangkah bagusnya kalau kita boleh buat macam tu budaya dalam masyarakat Arab beranak main mereka kata kita ni duk tunggu umur 12 pun nak kata Tok Mudin buka tengok Tok Mudin pun istighfar Astaghfirullahalazim dia umur berapa ni kata. nampak tuan-tuan ada beberapa culture dalam masyarakat Arab yang kita boleh apply dalam masyarakat kita kerana dia banyak kebaikan dan dia boleh menghilangkan banyak perbahasan yang tak ada faedah dalam masyarakat kita. Okey, balik kepada hadis ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam semayang bila dia sujud, dua-dua cucu ni main rabat atas belakang. Nabi bila nak bangkit, dia hanggau tangan ni, dia hanggau tangan dalam bahasa hadis dia kata apa? Akhzan rafiqan dengan lemah lembut ni dia tarik cucu bagi duduk tepi dia bangkit duduk antara dua sujud Selepas lagi dia sujud yang kedua cucu rabat balik lagi sekali fa ada apabila nabi kembali sujud adan kembalilah dua-dua cucu ni pi rabat ada dua-dua cucu ni pi rabat naik atas belakang hatta iza qada salatah macam itulah abu hurairah kata sampai habis semayah cucu dan kita ni, lah masjid tak friendly dengan budak-budak. Tak friendly. Budak-budak nak semayang satu sah tak boleh. Suruh semayang belakang. Belakang dia hingar lagi sekarang lah. Dia duduk tepi pak dia, dia cermat sikit. Dia bubuh dia satu puak belakang, dia kebarat lah dia pak. Pasal apa? Pasal kita faham, fekah kita kata, mereka kalau duduk dalam sah, terputus sah. Itu fekah yang kita pakai, yang kita faham. Fekah itu menyebabkan budak-budak ni terasing daripada jemaah orang tua-tua. Itu fekah. Okay. Jadi fekah ni dia ada banyak pendapat. Kalau kita ikut pendapat yang macam tu, jadilah macam haduk jadi hari ini. Itu pendapat. Kita tak boleh kata salah, itu pendapat. Pendapat Imam Ash-Syafi'i. Tapi mazhab lain pula tak. Dia kata tak ada masalah. Boleh duduk satu sah. Tak ada masalah. Itu pendapat. Jadi ada orang buat pelurusan kat saya pula. Sebab ni. Kan? Takutlah ni dia pun boleh buat pelurusan. benda-benda ni muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ini persoalan fiqh. Fiqh ni dia dia satu ilmu silat. Satu bab macam-macam pendapat boleh lahir daripada satu bab tu. Maka itulah keluasan di dalam fiqh. Nabi sallallahu alaihi wasallam sujud cucu rabat di belakang. Nabi nak bangkit, dia kuak cucu ni dengan lemah lembut tolak di tepi, kemudian Nabi teruskan sembahyang. Nabi sujud kali kedua, rabat naik pula lagi sekali. Abu Hurairah radhiyallahu anhu kata hatta iza qada salatah sampai habis semayang lagu itulah keadaan dia aq'adahuma ala fakhizai bila dah habis Nabi bagi salam semayang Nabi ambil cucu dua-dua orang ni duduk atas riba dia tak marah tak apa ini cara cucu. Nabi sallallahu alaihi wasallam didik cucu dia lepas bagi salam ambil Hasan duduk di kanan ambil Ali duduk di balik kiri dia Abu Hurairah dia kata apa? Faqumtu ilaih. Dia bangkit pi dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqultu kata dia, "Ya Rasulullah, arudduhuma." Abu Hurairah kata, "Ya Rasulullah, boleh tak saya ambil budak dua orang ni hantar balik pi kat mak dia?" Abu Hurairah nampak macam kacau budak-budak ni. Dia kata, Ya Rasulullah, Arudduhuma, Boleh tak saya balikkan mereka kepada mak mereka? Kepada Aisyah? Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam lahumah. Nabi kata kepada dua cucu dia, ilhaqa bi ummikuma. Dia kata dekat Hasan dan Husin, okey. Di balik dekat mak. Maka dua-dua cucu ni fa hatta dakhala ala ummihima. Bangkitlah budak-budak ni dua orang, balik pi dekat mak depa, rumah sebelah tu aja muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Demikian Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cucu dia. Macam tu cara Nabi didik cucu-cucu dia. Dalam sebuah hadis lain riwayat pada Abi Bakrah radhiyallahu an. Kata dia akhraj an-nabi sallallahu alaihi wasallam zaata yawm al-Hasan. Fa sa'ida bih 'ala al-minbar. Fa an-nabi sallallahu alaihi wasallam ibni hadza sayyid Wallahallallaha an yuslih bihi baina fi'ataini minal muslimin. Itu dia. Hadis itu hadis sahih riwayat Al-Bukhari. Nabi sallallahu alaihi wasallam satu hari keluar daripada rumah bawa Al-Hasan cucu dia, Hasan cucu sulung. Cucu nombor satu dia. Bawa Hasan ni pergi ke masjid. Fa sa'ida bihi Al minbar. Nabi bagi cucu duduk atas mimbar ni. Bagi duduk atas mimbar. Faqala sabda Nabi Ibni hadha sayyid Depan orang ramai Nabi kata ni anak saya ni Cucu ni anak Ni anak saya ni, cucu saya ni Sayyid Ini tuan dia kata Kan kita cerita dalam kuliah kita yang baru lepas Sayyid ni Yang duk jadi di, di Malaysia ni Sayyid macam-macam ni Kata keturunan Nabi ini ambil daripada perkataan Sayyid yang disebut di dalam hadis ini. Nabi kata ini keturunan dia, ini cucu dia, ini Sayyid. Dia kata, Sayyid makna dia Tuhan. Ini Hasan ini cucu aku, dia ni Sayyid, dia ni Tuhan. وَلَعَلَّ اللَّهَ أَنْ يُسْلِحَ بِهِ بَيْنَ min مِنَ الْمُسْلِمِينَ Nabi cakap dah masa tu, benda tak jadi lagi. Nabi kata dah, mudah-mudahan dia ni, cucu aku ni, mudah-mudahan Hasan cucu aku ni, dia akan menjadi orang yang mendamaikan dua kelompok besar yang nak berperang. Benar tak yadi? Nabi sebutlah. Nabi kata mudah-mudahan ni cucu aku Hasan ni satu hari esok ni nak jadi perang di antara dua kelompok Islam yang besar, dialah yang akan jadi pendamai. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Siapa dua geng tu? geng Muawiyah bin Abi Sufyan dengan geng yang dipimpin oleh Hasan bin Ali sendiri oleh cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah kita sejarah perpecahan yang membawa sampai kepada berlaku perang antara sesama orang Islam ni lama lah. kalau hari ni di negeri kita ni parti macam-macam dia ada bergaduh bercakap sampai keluar kata-kata yang kita tak gamak baca ni zaman whatsapp dengan zaman facebook ni tuan-tuan tuan-tuan boleh tengok bahasa orang-orang islam kita bahasa tu dia tak suka dekat satu orang atas alasan politik atas berbeza parti politik tuan-tuan baca apa yang dia tulis dalam facebook tu perkataan yang dia tulis itu tidak menggambarkan dia dengan kawan tu sama ulama tak menggambarkan dia hina dia cari perkataan yang sahabih habis sakit dia tulis dia dalam Facebook tu pasal apa? pasal nak luahkan rasa benci dan meluat yang ada dalam diri dia kesian tuan-tuan sejak daripada zaman wafat Nabi SAW sudah berlaku benar ni bila Nabi wafat, ganti dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Keadaan okey lagi. Tak teruk sangat lagi. Bila wafat, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq naik Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Startlah. Sayyidina Umar mati, kena tikam. Startlah. Bila wafat Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, naik Sayyidina Asman bin Affan. Keadaan sudah mula menjadi menjadi kusut. Keadaan sudah mula jadi kusut. Sidina Osman bin Affan dituduh sebagai pengamal nepotism. Nepotism ni maksud dia apa? Bagi jawatan ke adik-adik. Sidina Osman dituduh. Sedangkan kalau tuan-tuan baca riwayat hidup dan sifat peribadi Sidina Osman bin Affan radhiyallahu anhu tuan-tuan boleh gambarkan Osman ni orang macam mana satu orang yang cukup lemah lembut satu orang yang lemah lembut ni tiba-tiba orang Islam sendiri hantam dia dia berkata dia mengamalkan nepotism dia lantik adik-beradik -adik dia untuk memegang pos-pos penting di dalam pemerintahan dia ketika dia menjadi khalifah Keadaan itu akhirnya makin merebak, dia makin meroyak. Akhirnya wujud timbul satu pemberontakan, dia pergi kepung rumah Sayyidina Osman bin Affan. Dia pergi kepung rumah dia di Madinah ni. Dia pun nak bunuh dia. Dia pun bukan kepung dia kerana nak takut-takutkan dia. Bukan kerana nak ugut dia sahaja. Dia pun nak bunuh Sayyidina Osman sahabat Nabi yang menjadi menantu Nabi sallallahu alaihi wasallam dia pun nak bunuh dia pada hari rumah dia kena kepung Sayyidina Osman bin Affan naik pergi di atas rumah dia naik di atas buka tingkap tengok orang hadut kepung rumah ni dengan bawa parang dengan apa nak bunuh Sayyidina Osman Sayyidina Osman jenguk daripada tingkap rumah dia dia kata uzakirukum billah ni dia kata aku nak peringat hampa dengan nama Allah subhanahu wa ta'ala hampa ingat tak dia kata satu ketika dulu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan beberapa orang sahabat termasuk aku dia kata duduk di atas bukit Hira. tiba-tiba bukit tu berkocok bukit tu bergoncang Nabi kata kepada bukit tu Nabi kata usbut Hira. Wahai Hira, diam kamu jangan duk bergegak macam ni diam kamu pasal apa pasal sesungguhnya falaisa alayka illa nabi yang doa ada hati hang lah adalah nabi au siddiq ataupun orang yang benar iaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq au syahid ataupun orang yang akan mati syahid esok ni siapa dia Osman bin Affan radiyallahu anhu. Hampa ingat dak benda ni jadi? Saya nak kata dekat orang hak main nak bunuh dia. Hampa ingat dak benda ni? Nabi sebut dah dulu ni, kata aku ni bakal mati syahid. Takkanlah hampa main hari ni, hampa nak bunuh aku? Jawab orang yang hati sudah diselubungi kemarahan dan kebencian. Ah ha, tuan-tuan, bahaya apabila kita tanam dalam hati orang kebencian dan kemarahan. Bahaya dia apa? Dia mai satu masa dia tak boleh kontrol kalau kita didik orang-orang kita ni orang-orang yang ikut kita ni kita didik, kita semai kita kita tanam dalam diri mereka kebencian dan permusuhan esok silat-silat hari bulan daripada mereka duk ikut kita mereka jadi benci kita pasal apa? pasal bibit kebencian itu kita yang semai dulu Dulu kita semai untuk benci orang lain. Tiba-tiba dia terbalik, dia benci kita. Dia benci kita macam mana dia benci orang lain dulu. Bahayanya apabila yang disemai di dalam hati ini, kebencian dan permusuhan. Terus sebab Nabi SAW, dia tak pernah tanam dalam diri sahabat dia kebencian. Sebaliknya dia tanam kasih sayang dalam diri para sahabat. Geng ni main kepung rumah Sena Osman. Sena Osman kata, hampa jangan lupa. Hampa ingat tak dulu, aku dengan Nabi doa di atas bukit. Bukit ni bergerak. Nabi suruh bukit ni diam. Nabi kata, atas hang lani yang doa ada Nabi, yang doa ada Abu Bakar As-Siddiq, yang doa ada ni orang yang nak mati syahid. Aku. Dia kata, takkan hampa nak bunuh aku hari ni? Dia jawab apa? Dia kata, naam. Betul. Yang tu kami tahu. Tapi kok mana pun kami nak bunuh hang hari ni. Tuan-tuan, kebencian ni bahaya dia macam tu. Kata Sidina Osman lagi, ni aku nak pesan dekat hampa dengan nama Allah. Hampa ingat dah dulu, zaman Nabi dulu, nak jadi perang tabuk. Perang tabuk ni jadi ketika semua orang dalam susah. Semua orang duit tak ada. Semua orang hidup dalam kesusahan. Sedangkan perang nak kena jalan. Nabi kata siapa di kalangan hampa yang sanggup infak duit untuk tujuan peperangan ini? Semua orang tunduk diam. Pasti semua susah duit tak ada. Sidina Osman bin Affan kata apa? aku akan infak seluruh duit aku untuk tujuan peperangan ini Sina Osman kata hamba lupa tak benda yang aku buat kat Nabi dulu dia pun kata naam kami ingat tapi hari ini kami nak bunuh hadis cerita tuan-tuan benda ni Osman kata lagi dia kata aku pesan dekat hamba aku peringat hamba dengan nama Allah hamba ingat tak dulu di Madinah ni nak cari satu telaga yang ayam dia sedap diminum tak ada. Melainkan ada satu telaga, nama dia biru Rumah, nama telaga tu. Nabi SAW tanya, siapa yang boleh keluar duit beli telaga ni dan infak kepada semua orang supaya semua orang boleh minum ayat telaga ni. Sebab Tuhan punya telaga tu, dia tahu ayat telaga dia rasa elok, dia jual mahal kepada semua orang. Sayyidina Osman bila dengar macam tu dia kata ana ya Rasulullah saya akan beli telaga tu walau berapa harga dia letak saya akan beli dan saya akan infakkan kepada semua orang kaya orang susah orang miskin orang musafir semua boleh minum air telaga ni hangpa ingat dah aku beli telaga tu bagi hangpa depa kata ingat tapi hari ni Osman kami nak bunuh muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah SWT. Bahayanya apabila kita semai kebencian dalam diri orang. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah SWT. Akhirnya apa jadi? Osman dibunuh dalam peristiwa itu. Osman dibunuh. Bila mati Sayyidina Osman, naik Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib bila naik jadi khalifah, dia lambat mengambil tindakan kepada pembunuh Osman. Menyebabkan penyokong dan adik-beradik Sayyidina Osman tak puas hati dengan Sayyidina Ali Sayyidina Ali lambat ambil tindakan kerana teliti dia tak mau ambil tindakan terburu-buru silap orang dan sebagainya dia tak mau dia nak siasat secara halus benda ni nak pastikan orang yang bersalah yang dibawa ke pengadilan mereka tak boleh sabang mereka tak boleh tunggu mereka kata Ali saja tak mau nak siasat kes pembunuhan Sayyidina Osman dia mai pula jarum karat lagi dia kata apa? Jangan-jangan Ali ada terlibat di dalam pembunuhan ini. Nampak tuan-tuan, ini bahayanya. Inilah yang duk jadi dalam masyarakat kita hari ini. Jarum-jarum karat dan juga batu bronsen. Orang pinai kata batu bronsen. Batu api ini. Yang duk nak bagi jadi bergaduh, yang duk nak bagi jadi ini ada banyak dalam masyarakat. Dia tak boleh dia tak boleh tenang selagi dia tak buat orang bagi bergaduh. Dia tak tenang. Dia ada sentiasa duk tercari-cari apa lagi isu yang aku boleh cetus dalam masyarakat ni supaya keadaan masyarakat ni jadi havoc. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kebetulan pula Sayyidina Osman adalah sepupu dengan Muawiyah bin Abi Sufyan. Kebetulan. Maka Muawiyah mengambil satu daya usaha, mengambil inisiatif, himpun orang lawan Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu sehinggalah ter, tercetus perang pertama iaitu perang Jamal perang saudara yang pertama perang Jamal antara Ali bin Abi Talib dengan Aisyah radhiyallahu anha Aisyah isteri Nabi yang mulia terseret dalam peperangan itu Kita dah cerita panjang tuan-tuan boleh masuk YouTube cek balik perang Jamal yang kuliah kita di sini dulu. Kita dah cerita detail di dalam tu. Yang Sayyidina Ali bin Abi Talib waktu berlaku perang Jamal ni, orang main habaq kat dia, kata Aisyah jatuh daripada unta. Dia pegang kuda, dia pacu kuda di tengah perang yang berkecamuk ni. Dia pacu kuda, dia pi ke tempat Aisyah dua ada ni. Dia tanya wahai ibuku, okeykah dia tanya. Aisyah kata aku okey. Dia patah balik maknanya bukan dia nak berperang tapi keadaan memaksa sehingga berlaku peperangan itu habis perang jamal berlaku pula perang siffin di antara ali bin abi talib dengan muawiyah bin abi sufyan jadi pula perang siffin demikianlah peperangan demi peperangan berlaku sampailah kepada zaman kita hari ini orang islam sama orang islam tak tenang kita baca hadis di masjid Al-Muslim Akhul Muslim. Orang Islam itu ada sedara kepada orang Islam. Kita baca habis tang masjid ni saja. Kita keluar, kita tengok orang Islam yang tertentu sebagai musuh kita. Betapa ruginya orang Islam apabila kekuatan itu tidak dipadukan. Betapa ruginya kita. Maka akhirnya kita menjadi permainan di dalam politik yang ada. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Akhirnya Sayyidina Ali bin Abi Talib dibunuh oleh satu orang yang bernama Abdul Rahman bin Muljam. Kita juga dah cerita benda ni secara detail. Dibunuh oleh Abdul Rahman bin Muljam. Selepas dia kena tu, dua hari baru dia meninggal dunia. Sayyidina Ali bin Abi Talib wafat 21 Ramadhan. Tonton bayangkan, dia dibunuh. Yang kita baca hadis pertama tadi, Sayyidina Ali, Nabi kata ini ahli ahli keluarga aku. Ali dibunuh dalam bulan Ramadan oleh seorang yang mengaku Islam. Abdul Rahman bin Muljam, satu orang yang hafaz 30 juzuk Al-Quran. Dia bunuh Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Tuan-tuan tengoklah betapa bahayanya apabila kebencian ini dia meluap-luap. Kita sudah tidak boleh kontrol kebencian itu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Tidak lama lepas itu, Kumpulan ini melantik Sayyidina Hasan. Ni yang kita baca hadis ni, cucu Nabi ni, Sayyidina Hasan dilantik untuk ganti tempat bapa dia. Tempat bapa dia, tempat Sayyidina Ali bin Abi Talib ganti sebagai khalifah sementara. Dia tak boleh nak duduk lama di situ sebab dia satu orang yang tak minat dengan politik. Hasan ni, dia satu orang yang soft spoken, cakap pun lemah lembut. Dia dia bukan satu orang yang garang. Walau bagaimanapun dia pimpin satu pasukan tentera yang dalam hadis kata tentera dia sebesar bukit. Bawa nak pergi serang Muawiyah bin Abi Sufyan. Muawiyah bin Abi Sufyan pula apabila Amru bin Al-As habaq dekat dia, kata Hasan bawa pasukan besar nak main serang. Dan kata Amru bin Al-As, aku tidak nampak pada muka tentera Hasan bin Ali ini, tanda-tanda mereka nak patah balik. Sebaliknya mereka main, tentu mereka akan perang. Muawiyah bin Abi Sufyan kata apa? Dah berapa ramai dah orang kita Islam sama Islam bergaduh berperang mati dan takkan kita nak teruskan lagi peperangan ini. Maka dia pilih dua orang daripada orang dia pergi jumpa dengan Hasan cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam minta kalau boleh ada cara lain tak usah jadi perang. Bila sampai kepada Sidina Hasan cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam ni إلى سمعة ديكتاتور ولقد سمعت أبا بكر يقول رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر والحسن بن علي إلى جنبه وهو يقبل على الناس مرة وعليه أخرى ويقول النبي صلى الله عليه وسلم إن ابني هذا السيد ولعل الله أن يصلح أن يصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين ni cucu Nabi ni dan dan dia ingat balik hadis yang kita baca tadi dia ingat balik dia kata apa aku teringat satu sahabat Nabi yang bernama Abu Bakrah Abu Bakrah kata apa Nabi SAW satu hari pi masjid bawa Al-Hasan bawa aku dia kata Hasan dia kata lah dia dah besar dia dah jadi panglima tentera dia kata bawa aku pi di masjid Nabi letak aku masa tu budak lagi letak dia atas membah kemudian Nabi kata dekat orang semua ini anak aku, ini cucu aku, dia ni sayyid. Dia ni ketua, dia akan jadi pemimpin esok. Dan Nabi kata mudah-mudahan dia akan menjadi pendamai kepada dua pasukan besar yang nak berperang. Dia kata oleh kerana tuan aku Nabi dah kata macam ni. Aku terima perdamaian ini. Tak jadi perang di antara Muawiyah dan kelompok tentera yang dia bawa yang ramai ni. Tak jadi perang semata-mata kerana dia teringat hadis yang kita baca tadi. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Maka benda tu menjadi mu'jizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut benda tu jadi. Dan akhirnya satu hadis daripada Salim radhiyallahu anhu. Dia kata sami'tu abahazim Hazim yaqul inni la shahidun yawman matal Hasan. فذكر القصة فقال أبو هريرة سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أحبهما فقد أحبني ومن أبغضهما فقد أبغضني أو كما قال حديث رواية إمام أحمد ببعد سالم كتابه أبو حازم أدى كتاب إني لشاهد يوم مات الحسن أبو حازم لكتابه aku menjadi saksi hari kematian al Hasan cucu Nabi. Nih, dia ni mati muda tuan-tuan. Cucu Nabi yang nama Hasan ni, cucu sulung ni, cucu Nabi yang nombor satu ni, Hasan bin Ali ni, dia mati muda, dia mati umur 45. Mati umur 45, mati. Mati pasal apa? Satu sumber sejarah kata, kerana diracun. Siapa yang racun dia? Satu sumber kata yang meracun dia ialah isteri dia. tuan cuba tengok laluan hidup. Laluan hidup sahabat Nabi, keluarga Nabi tu cuba tengok. Sidina Omar mati kena tikam. Sidina Osman mati kena bunuh dengan pemberontak. Sidina Ali bin Abi Talib mati ditikam oleh Ibnu Muljam cucu Nabi, cucu kesayangan Nabi yang hadis kita baca dua tiga di atas itu duduk cerita betapa sayang Nabi dekat Hasan, dekat Hussein ni sampai Nabi kata siapa betul-betul sayang aku kena sayang ni dua-dua cucu aku ni Hasan punya sayangnya Nabi dekat Hasan ni akhirnya apa? mati kena racun satu sumber kata diracun oleh bini dia kahwin sembilan kali Hasan cucu Nabi ni dia kahwin sembilan kali bini hak last ni mana-mana seorang. Dalam sejarah sebut macam-macam nama. Katanya, atih suruhan daripada Muawiyah bin Abi Sufyan Sejarah dia cerita, Wallahu'ala. Tapi pokok pangkalnya, mati kena racun. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dan dia dikebumikan di Baqat, di Madinah. Dia dikebumikan di Madinah. Ada pula daripada sumber sejarah cerita, kononnya dia minta sebelum dia mati. Dia minta, dia kata kalau boleh simpan dia di sebelah tu'wan dia. Di sebelah Nabi SAW tu. Dekat Raudhah tu. Dan menurut sumber sejarah kata, Aisyah tak benarkan. Menurut sumber sejarahnya begitu. Sejarah ni ada betul, ada tak betul. Tapi dia main cerita macam-macam tu. Lalu akhirnya, dia dikebumikan di Baqiyah Al-Gharqad muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Satu cucu kesayangan Nabi, akhir hidup dia macam mana? Kena racun. Dan dia meninggal bersebab musabakkan kepada racun itu. Masa dia meninggal, umur dia cuma 45 tahun saja. Mudah-mudahan muqadimah itu memberi manfaat kepada kita insya Allah. Kita menggunakan Bahrul Mazi, jilid 14. Bahrul Mazi, jilid 14. Kita sampai di muka surat 7. 79. Muka surat 79. Tajuk malam ni dia kata Nabi menjampi lindung akan dua cucunya daripada sekalian yang memberi mudarat. Nabi sayang cucu ni bukan setakat sayang hak kita baca dalam hadis-hadis tadi saja. Rabat naik atas belakang pun Nabi pegang elok-elok letak. Bukan setakat tu saja. Nabi ikuti dengan doa-doa yang baik-baik kepada cucu-cucu dia. Malam ni dia nak main cerita dekat kita benda ni. Dia kata, Nabi SAW pernah menjampi minta lindung dua cucunya daripada sekalian yang memberi mudarat. Sama ada mudarat itu daripada hantu syaitan. Sama ada daripada hantu. Ada, hantu ada kata tuan. Hantu. Syaitan tu lah hantu. Syaitan, iblis ni semua hantu lah mereka ni. Mereka ni buat kerja jahat. Ya. Saya ada buat cerita Duk lintas jambatan Pulau Pinang itu Semalam dah cerita sikit lah Kan Abang kata umpuan Kata kadang-kadang Abang kata ada tiang 56 Semalam dah cerita lah Siapa tengok YouTube malam dengar lah lah Kata ada satu tiang nama tiang 56 Di jambatan Pulau Pinang Berhantu tu ada ayang Ayang apa Ayang pusar tu Dia panggil apa ayang apa ayat Duk Musin tu Kunun ceritanya dan dia mau korban tiap-tiap tahun ambil cerita eh tuan jangan percaya ni cerita orang Pulau Pinang orang Pulau Pinang kalau cerita kaya Allah takut dengar kan baru cerita macam tu Dua doa abad ni, kata tiang ni nak tahu tangan mana tu, daripada tengah ni, menghala ke pulau, dia kata dengan kelajuan kereta 70 km sejam, dia ambil masa, baru doa abad tu, dia terserah doa mapek, apa, dia tak percaya, Alhamdulillah. Gat. Tapi, hadis Nabi SAW, secara jelas menceritakan, singgah sana syaitan, di mana? Di tengah lautan. Itu hadis. Nabi kata singgah sana. Apa maksud singgah sana tuan-tuan? HQ. HQ. HQ ni apa? Headquarters. Headquarters terbesar syaitan ni di mana? Di tengah lautan. Aje yang daripada duk buat teori mai bermuda triangle daripada apa dulu nak ceritakan nak bawa kata di situ sebenarnya HQ iblis dan syaitan. Dan kita baca dalam hadis cerita kata apa? Iblis syaitan ni hari-hari mereka ni keluar daripada HQ mereka pi buat kerja masing-masing di tempat yang ditentukan. Dan tiap-tiap hari mereka kena balik bagi report kepada jeneral besar mereka. Jeneral ni lah pujuk Nabi Adam suruh makan apa dulu. Dia lah jeneral. Mereka tak mati mereka ni. Tak mati. Dia lah ni pangkat ke tak ada baju nak bawa. Penuh. Nuh dia ada di tengah lautan. Iblis syaitan ni semua balik tiap-tiap hari kena report duty. Balik report di HQ. Jenderal akan tanya, apa hang buat hari ni? Dan Iblis syaitan ni akan beritahu, hari ni aku dah buat dia, aku dah buat dia ni supaya minum arak, aku dah buat dia ni, suruh buat lagu ni, suruh buat apa-apa. kata apa? Hang tak buat kerja. Sehinggalah apabila yang dilaporkan itu, dia kata, hari ini aku berjaya menjadikan sepasang suami isteri bercerai. Dia kata, hak ni aku nak dengar. Keruntuhan rumah tangga itu adalah benda yang sangat dikehendaki oleh iblis dan syaitan. Pasal apa tuan-tuan? Apabila pecah belah satu rumah tangga, mangsa yang ada dalam rumah tangga tu berapa ramai? Semua tu akan diperdayakan oleh syaitan. Isteri jadi ibu tunggal, anak-anak sudah jadi yatim, bapa tak ada dan sebagainya. Di situlah iblis syaitan nak masuk. Dia lebih mudah kerja dia untuk nak memperdayakan anak cucu Adam alaihi salam ini. Bila dia bagi tahu kata hari ini aku berjaya putuskan pecah belahkan sebuah rumah tangga, jeneral kata bagus. Eh, yang ni yang aku nak dengar. Di mana berlaku benda ni? Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kata di singgah sana iblis. Di mana? Di tengah lautan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab kita nak baca ni, dia minta supaya Allah Subhanahu wa taala lindung cucu dia dua orang ni, Hasan dan Husin ni daripada hantu syaitan. Dia kata dan minta supaya diselamatkan dua cucu ni daripada menatang bisa menatang bisa tuan-tuan dulu walaupun dulu pembangunan korang kita jarang jumpa ulang tedung selah lah ni punya banyak ulang tedung selah di kolak ketir baru ni naik duk atas bumbung Allahuakbar dia naik duk atas bumbung bawah bumbung zeng tu satu kampung Royo Honda turun ni buka bumbung rumah hamba Allah ni bangkit ceh kata bangkit tedung selah ini binatang bisa ulang kapak pun bisa dah tedung selah tuan-tuan dia boleh bangkit berdiri hapus kita ni dia boleh berdiri kan bukan hak dalam gambar nagin betang-betang tu yang tu mengarut dia boleh panggung macam tu lagi bisa daripada kobra hitam ni tedung selah ni Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Nabi minta doa kepada Allah, supaya cucu dia dilindungi daripada seumpama ini. Daripada tedung, selah, lipan, kalah, jengking, apa-apa. Minta supaya dilindungi binatang yang berbisa, daripada ular, lipan, kalah, dan sebagainya. Dan daripada mata manusia yang memberi mudarat ke hati orang yang dipandangnya. Yang ini. Kita baca dah dalam kuliah yang lepas, apa dia? Dia panggil al Al-Ain ainon maksud dia apa mata al ain maksudnya pandangan mata jahat evil eye orang putih kata evil eye kita tak tahu tuan-tuan dalam kalangan kita ni jiran kita adik-beradik -adik kita kawan rakan kita tempat kerja kita kita tak tahu siapa yang ada evil eye dengan kita biasanya kalau Allah bagi kat kita kelebihan adalah orang yang sakit mata ada Allah bagi kat kita rupa parah segak sikit ada orang sakit mata Allah bagi dekat kita ilmu lebih sikit ada orang sakit mata Allah bagi dekat kita kesenangan hidup sikit ada orang sakit mata Allah bagi apa juga benda yang merupakan kelebihan pada kita akan ada orang yang sakit mata dan inilah yang dikatakan al-ain Nabi minta supaya Allah Subhanahu wa taala lindungi lindungi cucu dia daripada al-ain daripada pandangan mata jahat manusia. Saya tak dan jadi nak keluar dah Facebook tengok ada satu kawan saya daripada Sarawak ambil gambar dekat pos kereta rumah abang dia. Pos kereta. Ada orang main bubuh nasi. Satu lungguk nasi dengan apa kan nampak pelik lah dia ambil gambar abang dia telefon dia dia main ambil gambar hantar dia terus Ustaz tolong Ustaz ni nak buat agung mana Faham oh, tak. tak tahu lah apa dia, dia siapa dia tak tahu nak main nak longgok satu, satu, satu nasi dekat puas cerita siapa adakah itu angkara al-ain ataupun itu angkara sihir jahat ataupun wallahu alam orang kita ni pelak tu lah dia suka bergaduh kawan menyaga lebih sikit dia nak pendajar kau tu, dia nak pelingkuk, meniaga kau tu punya susah payah kau tu nak bangunkan perniagaan dia dia senang-senang nak pergi pelingkuk perniagaan kau tu dia tak boleh, dia tak boleh tengok orang senang dia jadi tak senang benda ni besar, dia dalam Islam sehingga kan tajuk dia kita baca tak tahu berapa bulan, kalau campur dengan cuti lagi banyak bulan cerita pasal al-ain muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah s.w.t Sebagaimana yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi hadis yang menunjukkan ya demikian itu. Kata dia, 'Ammi bin Abbas radhiyallahu anhu maqal, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'awidh al-Hasan wal Husain.' Itu hadis. Kata dia diriwayatkan kepada satu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang masyhur alimnya. Namanya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ma, Ibnu Abbas. Siapa dia ni tuan-tuan? sepupu Nabi. Sepupu Nabi. Dia anak Al-Abbas, Nabi anak Abdullah. Abbas dengan Abdullah ni, dua beradik. Sepupu Nabi. Dan dia alim besar. Dia ni alim besar. Katanya adalah adat Nabi SAW menjampi lindungkan dua cucunya. Benda ni menjadi amalan Nabi. Nabi ni bukan sekali. Berkali-kali Nabi keep on doa, keep on doa, teruskan berdoa berdoa minta Allah selamatkan keluarga dia, terutamanya dua cucu dia ni. Macam tu. Iaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Hussein. radhiyallahu anhuma daripada sekalian yang memberi mudarat akan keduanya. Sambung hadis tu dia kata yaqulu Ini doa dia. U'idzukum bi kalimatillahit tammah min kulli syaitanin wahamah wamin wa min kulli ainin lamma ini siapa yang duk belajar apa darusyifa tuan guru Allah yarham tuan guru Datuk Arun ni dia apa doa ni ini doa ma'thur doa yang sumber daripada nabi sallallahu alaihi wasallam apa maksud dia Nabi sallallahu alaihi wasallam doa dia kata aku minta supaya dilindungi dan ditolakkan keburukan kepada kedua kamu yakni kepada Hasan dan Husain dengan segala kalimah Allah yang sempurna. Kalimah Allah yang sempurna apa dia? Quran. Quran itu ada barakah dia, ada berkat dia. Nabi doa, Nabi kata ya Allah lindungilah cucu aku dengan kemuliaan Quran ini. Minta lindung cucu aku ni. Ia ya, ni dengan Quran ataupun dengan sekalian kitab yang diturunkan ke muka bumi ini selain daripada Quran Taurat hak betul itu Zabur dan sebagainya ini semua adalah kitab yang Allah bawa turun ini semua termasuk di dalam kalimatullah di dalam kalimat Allah daripada mereka ini semua kena penyakit syaitan dan juga binatang bisa seperti ulang kalajengking, lipan dan sebagainya dan minta supaya dilindungi mereka daripada pandangan mata jahat yang boleh memberi mudarat minta supaya cucu Nabi dua orang ni selamat daripada kena pandangan mata jahat daripada orang berdengki daripada orang tak senang hati dengan dia yang ni mata manusia yang pandangannya dengan pandang dengki dia tengok tu kita tahu dia dengki begitu Lalu kena mudarat pandangnya itu ateh orang. Dengan kerana dia tengok tu dengan tengok penuh kedengkian dan meluat. Orang yang kena tengok tu boleh jadi tak elok dekat dia. Dan itu tu sebab orang pesan kan kita kalau dapat anak, dapat cucu, comel-comel ni. Tak usah duk publish dalam Facebook. Tak usah. Tak usah. Dapat anak, tengok Allah segaknya budak ni. Kan? Tengok cucu kita orang oh, Duduk tayang dalam Facebook. Tak usah. Pasal apa? Pasal kita invite. Kita menjemput Ain daripada orang. Bukan semua orang. Sepuluh orang tengok. Bukan sepuluh orang kata Alhamdulillah. Sepuluh orang tengok. Ada seorang aja kata. Cih nak tunjuk kata cucu. Ada seorang. Habis. Kita mendedahkan. Cucu kita yang tak ada dosa apa baru beranak main suci bersih ni, kita dedahkan dia kepada satu bahaya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dia kata, dengan kerana itu, kena mudarat akan pandangan mata jahat manusia itu. Baik, masalah. Dia kata, menjampi orang dan diri sendiri itu harus ia dengan dalil Nabi SAW ada buat jampi dan juga ada menjampi orang lain. Ha, dia kata apa hukum kita jampi diri kita sendiri kalau kita sakit. Kita sakit, kita pegang tempat yang sakit tu, baca bismillah, bismillah, bismillah. Baca doa yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa hukum dia? Hukum dia sunat. Pasal betul itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doa kepada orang pula. Doa macam Nabi doa dekat cucu, dekat cucu dia itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu dua cucu seperti yang tersebut di dalam masalah tadi maka bagi seorang kita boleh menurut sebagian perbuatan nabi sallallahu alaihi wasallam itu yakni menjampi diri sendiri dan menjampi orang lain boleh hak tadi ni kalau kita nak baca untuk diri kita kita ubah hadapan tu jadi auzu kalau kita nak doa untuk untuk anak uizu auizuka kalau seorang Nabi doa untuk dua cucu dia u'izukuma dua orang kalau untuk kita a'uzu bi kalimatillahi tam doa untuk kita ya Allah minta supaya Allah lindungi kita dengan kalimah dia yang sempurna wa min kulli syaitanin dan minta lindung kita daripada gangguan syaitan wahamah dan daripada Kenal binatang yang berbisa wa min kulli ainin lamah dan daripada pandangan jahat manusia daripada dengki manusia kalau nak doa untuk kita auzu kalau nak doa untuk orang uizukah itu saja okey jadi siapa ada kitab boleh tanda di situ balik dia boleh buat amal dan itu adalah sabit daripada nabi sallallahu alaihi wasallam Baik, doa itu kerana nak menolak daripada sekalian yang memberi mudarat atas badan sendiri ataupun menolak daripada mudarat jin syaitan ataupun daripada menatang bisa ataupun mudarat yang datang daripada manusia dengan sebab pandangan matanya yang asat dengki itu. Atau dengan sebab sihir dan sebagainya. Sihir, ada tak ada tuan-tuan sihir dalam masyarakat ni? Ada sihir dengan kepelbagaiannya dengan macam-macam jenis dok ada ni dulu teruk lagi lah korang dah tapi ada lagi sihir ini ada lagi black magic ni buat ke orang dan sebagainya ada lagi dok jadi benda-benda macam ni tapi kita mau ingat satu benda ni tak boleh jadi melainkan dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala baik masalah dia kata menjampi menurut seperti mana jampi Nabi sallallahu alaihi wasallam itu disunatkan oleh syarak kita maka sayogiah bagi orang mukmin itu apabila jampi turut sebagaimana jampi yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti dalam masalah tadi ha, satu dia kata dia ada disiplin dia kalau nak jampi ikut macam yang Nabi tunjuk jangan pi mengarut, merapu dan sebagainya jangan kan pi sebut dengan berkat panglima hitam lah apa ni semua karut kan ni semua karut mula cantik dah auzubillahi minasyaitan bunyi dah hello auzubillahi minasyaitan bismillahirrahmanirrahim lepas tu tak bunyi apa bunyi hitam ya sebab tahun tu apa hitam mai mana pula rupanya ambil berkat panglima hitam ai ni mengapil jampi ni ada tak ada la islam ada tapi ikut cara yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan jampi itu hendaklah dengan ayat Quran ataupun dengan ayat kursi ataupun apa-apa ayat ayat yang lain yang harus jampi lain daripada itu selama ha baik selama jampi itu tidak bawa kita kepada kufur dan syirik kepada Allah. Jaga yang tu. Baik. Masalah saat kita jumpa orang sakit ni sekali lagi saya, saya, -sa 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 saya lagi punya tajuk. Sakit, pergi jumpa orang bukan Islam. Suruh berubah. Saya lagi. Ha? Baik, dia kata apa? Masalah. Menjampi itu disuruh turut seperti mana Nabi Ibrahim a.s. Sebagai tersebut dalam hadisnya begini. Kata dia, Wa yaqulu haqaza kana Ibrahim Yuawidhu Ishaq wa Ismail a.s. Maksudnya apa? Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah demikian itulah Nabi Allah Ibrahim alaihi salam menjampi minta minta lindung dua anaknya yang bernama Nabi Ishaq dan Nabi Ismail alaihi salam. Ni hak tadi ni. A'udzu billah tammah min kulli syaitanin wa wahamah wa min kulli ainin lama. Doa tu bukan doa Nabi Muhammad tapi itu doa asal daripada Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim doa minta Allah lindung dua anak dia. Siapa dia dua anak Nabi Ibrahim? Nabi Ishaq dan Nabi Ismail. Nabi Ibrahim doa macam tu, Nabi ambil doa Nabi Ibrahim tu, Nabi pula doa kepada dua cucu dia iaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Nak habang kata apa? ambil tu bagi kena jalan. Nabi Muhammad sendiri ambil daripada Nabi Ibrahim. Siapalah kita ni? Kita tak mau ambil daripada Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim alaihi salam. Siapalah kita ni? Baik. Dan kata dia lagi dan jadilah sepotong hadis itu menunjukkan bahawasanya Allah menyuruh turut sebagaimana jalan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Dan ini hadis hasan lagi sahih. Baik, masalah. Dia kata bab ma jaa anna al-ain haqqun lahum. Ba yang datang pada menyatakan bahawasanya ain itu memang ada. Pandangan mata jahat ni bila tengok dia mai dengki, dia mai sakit hati, lepas tu dia jadi tak elok dekat orang yang dia tengok tu. Dia kata apa? Itu memang ada. Jangan tak percaya dia kata dan pada pekerjaan mandinya mandi ni tuan-tuan kena faham juga siapa yang nak kena mandi siapa nak kena mandi kawan yang tengok kawan tu dan kawan tu pergi jadi tak ketahuan kawan yang tengok kena mandi ke kawan yang kena tengok yang pergi jadi tak ketahuan tu kan nak kena mandi agak-agak tuan-tuan siapa nak kena mandi tuan-tuan mesti ingat kata kawan yang kena tengok yang jadi sakit tu kena bawa pergi mandi Tuan-tuan mesti ingat lagu tu. Betul ke lagu tu? Kenapa baca orang tahu? Betul ke lagu tu? ah ha, kita baca. Ketahuilah sedaraku. Ain itu nama penyakit yang kena dengan sebab pandangan mata orang yang hasad dengki. Start dengan dia dengki. Akhirnya orang yang kena dengki itu jadi sakit. Dia kata. Maka ini satu perkara yang sabit dalam syarat. Benda ni ada. Memang betul. Dan disebut oleh Nabi. Dia kata. Sesungguhnya pun diharuskan oleh akal kita. Dan benda ni bukan kata Nabi kata aja. Kita fikir logik akal pun betul. Bila ada orang dengki kat kita, dia akan buat tak elok kat kita. Akal kita fikir pun boleh terima benda tu. Betul. Pasal apa? Pasal dia dengki kat kita. Pasal tu yang dia buat benda ni. Kalau zaman lah ni, viral lah. Dia tak suka kat kita, dia buat satu cerita fitnah, dia viralkan benda tu kaki nak forward ni ramai lebay forward dia panggil lebay forward ni duduk dah ramai dia dapat benda hak tak elok ni dia nak forward cepat dia tidak dia tidak mau ambil masa untuk tabayun untuk nak check sejauh mana betul benda hak mai kat phone dia tu dia tak dia kira mai benda tu sensation benda tu sensasi dia forward cepat-cepat dia nak dia menjuarai kerja-kerja forward ni dia nak menjuarai aku yang forward tu dia nak yang tu Baik. Kemudiannya tahu kata benda dia forward tu tak betul eh? dia sengap. Kot kata dia nak tolak balik kata ni minta maaf hak saya tolak tadi tu semua tak betul saya minta maaf tolong tarik balik. Tak sekali-kali. Dia kira tak apalah dia settle dengan Tuhan di sana itu. So, Amboi hebat dia ni. Dia nak bersetel dengan Tuhan eh? Dia tarik sini dia tahu payah settle. Tuan, tuan cuba tengok manusia kita ni. Dia forward ni tergopoh gapah nak forward bila tahu kata tak betul dia tak betul balik muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Sesungguhnya pun diharuskan oleh akal benda ni. Dan syarak kita mensabitkan yang demikian itu cukup ada ajar dengan cara tolaknya. Syarak bagi tahu pula kalau dah kena al ain, kena penyakit ain ni nak settle macam mana? Syarak bagi tahu, agama bagi tahu. Dan cukup hukum berlindung daripadanya. Maka di sini didatangkan hadis daripada Imam At-Tirmizi yang menunjukkan atas bahawasanya Ain itu memang ada betul eh. dan benda itu adalah pekerjaan yang sememangnya ada kata dia an hadis at-taini jangan tengok nama orang Arab habis nama dia habis Tengok eh, orang tanya nama apa habis dah lah nama apa habis dah lah takkan habis pun nama tak, tak, nak, tak, ada nak buh habis dah nama dia habis Nih, dia nih, ni, dia ni rawi hadis ni an Habis. Nama dia Habis. An Habis At-Taimi radhiyallahu anhu. Kata dia An-Nahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la shay' Filham ham wal 'ain haqq. Anda tengok, -tengok hadis tu. Pendek aja. Dia kata diriwayatkan oleh satu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama dia Habis. Nama Habis. Habis At-Taimi radhiyallahu anhu. Baru ni keluar soal bang apa yang sempel sekali dalam Malaysia ni nama apa? S dia, satu huruf S. Perempuan. Sampai keluar TV dah. Besar dah pun baru jadi famous dia. S. Orang tanya nama apa? S. Yalah S S apa? S Samsudin ke? S apa ni? S Subramaniam ke? Dia pakai pelit depan S saja. Singapura, S apa? S lah. Tak ada S apa? S Nama dia satu huruf. S binti apa? Oh, uh, tuan-tuan. Eh, ya, ni bagus. Dia ada A sampai Z ni. Tuan-tuan pilih lah mana-mana. Bagi orang yang dapat anak yang duk pening tak tahu nak buah nama ni. Saya hak ni yang saya paling tak suka kali. Bila orang duk tanya Ustaz, saya dapat anak lelaki-lelaki minta ustaz cadangkan nama oh, saya cukup stres benar ni pasal anak-anak saya apa semua orang perempuan yang buah nama saya tak buah saya, saya tak nak buah nama ni saya tak pandai dia baru tanya ni kita tak boleh nama apa tak apa lah janji tak bawa makna tak elok atur nak minta ustaz cadang janganlah aku banyak jalan lagi nak buat bagi A, B, C sampai Z lagi ambil mana satu ha, baru ada akai kan S saja dia ubah ha, bagi yang payah sangat tak tahu nak fikir ni pilihlah satu X ke apa ke satu ubah M ke apa satu ubah pergi satu huruf ke dia habis yang tu pun dia pun boleh terima untuk jadi nama Allah Okay? baik jadi sahabat Nabi ni nama dia apa habis Gambar dia nak pergi report dulu kot. Dia pergi tanya, polis tanya nak buat nama apa. Eh, dia kata habis fikir dah. Habis, dia buat nama habis. Okay nah, itu tak itu yang percaya. Okey. Dia kata nama dia ni Habis At-Taimi radhiyallahu anhu. Bahawasanya telah mendengar ia akan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Tiada apa suatu pada burung hantu. Ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam apa? Dia kata jangan duk percaya ni benda-benda superstition. Orang oh, putih kata superstition. Benda karut-marut, benda tahyul. Okey, nak tidur balik masjid lagi mana nak tidur main pukul satu setengah tu, tak boleh nak tidur lagi balik kanan tak kena balik kiri tak kena dengar bunyi burung U -u -u. Allah dia kata awak pula bila dia kata awak abang mesti apa ada orang nak mati dia habis percaya benar macam ni burung tu bunyi biar pergi dia lah takkan dia tak bunyi dia oh kacau dia kata, ada orang nak mati Bini kata, bang baru balik mengaji, merepek lagu ni. Dan dia kata, aku aku hidup tak lama lah. Dia kata, tapi lepas-lepas kalau bunyi lagu ni, ada orang nak mati. Memanglah hari-hari ada orang mati. Hari-hari ada, ada orang mati. Kan? Ah, Nabi SAW kata apa? La syait şey filham. Nabi kata, tak ada kena mengena dengan bunyi burung hantu ni. Tak ada kena mengena apa, tak ada sempena apa. Nabi sampai habaq lagu tu. La syai', la syai' ni maksudnya tak ada apa. Han, jangan duk fikir apa pelik-pelik. La syai' filham. Bila burung hantu bunyi, tak ada apa kena mengena apa. Jangan duk fikir macam-macam. Nabi kata tu semua karut. Nabi bagi tahu macam tu. Maka tiada apa suatu dengan sebab bunyi burung hantu. Atau pada burung yang berterbangan malam-malam. Malam-malam berdebum kata bunyi langgar suami rumah dia. Burung terbang dia pun malas spotlight tak pasang apa dia melanggar suami rumah kita. Berdebum kata kena. Ah dia kata Pi lah Budak-budak balik semua dah ke? Dia mau tajam lah Bini dia kata ada ni abang tak balik lagi. Ni yang telefon dia kata suruh Monti sat dan tengah jam tu sedang berjalan kereta. Lepas siapa? Kalau berjalan dekat accident noh lah. Burung tu main terentuk suami rumah dia, dia pergi rawit dengan anak dia naik accident. Nabi SAW alaihi wasallam kata apa jangan nak percaya benda-benda macam ni. Yang dijadikan tengok untung itu bahkan semuanya itu bohong. Tengok sempena ni pi percaya kata akan dapat hasil macam ni pertama. Dia ya, tadi semua karut. Dan bermula penyakit ain dan penyakit pandang mata jahat, mata hasad itu itu sebenar berlaku. Nabi kata hak bunyi burung pi ingat macam, -macam tu semua karut, itu tak ada kena mengena. Tapi pandangan mata jahat Nabi kata hak tu sebenar. Yang tu betul. Orang keliling kita boleh dengki kat kita itu berlaku. Nabi kata, jangan duk kata yang tu tak jadi, itu boleh jadi. Baik. Masalah dia kata. Burung hantu yang diiktikadkan orang padanya itu semuanya itu bohong dia kata. Iaitu kata orang burung hantu yang sentiasa ia berbunyi pada waktu senja dan malam istimewa pula dia suka berbunyi sambil duduk di atas kubur dan merata-rata tempat yang ditinggalkan orang burung tu. Pasal apa orang panggil burung tu? Dulu dia suka duduk di kubur. Dulu. Lah burung tu lah di rumah dia duduk. Lah burung tu tak ada arah dah ni. Nah abang kat anak-anak ni, nah abang kata, nah, kata burung tu nak tunjuk tak boleh dah melengkan buka gambar dia tunjuk dia lah. ni burung tu. Eh dia tak nak tengok burung ni ayah. Burung ni pun dah tak ada dah lah ni. Burung tu ni spesies yang semakin pupus dulu ada dulu senang-senang dan kebanyakan tempat dia piduk bertenggek apa atas pokok kemboja di kubur jadi orang kaitkan sekali panggil dia burung hantu macam duduk atas kubur orang kita ni dengan kubur kira hantu lah kubur orang mati dengan kubur kira hantu kan bila lalu lalu rumah kampung kan rumah dia dengan rumah Tok Guru mengajar Quran tu nak kena lintas masjid ada kubur pasang dalam tu tak lagi anak kain ni lari bubar-bubar buba. dia kata hantu kubur! kalau dia akan pelikat lari cukup takut dengan kubur ni eh. nampak tak bagus sedangkan apa Kubur ni tempat yang disuruh kita ziarah untuk mengingatkan mati bukan nak mengingatkan hantu untuk mengingatkan kita satu hari akan mati ha? muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kata yang tikat orang-orang ialah asalnya nyawa orang mati yang jadi burung ada mula nak lah. Dia Kata burung tu tu sebenarnya orang mati. Orang hak mati tu nyawa dia masuk dalam badan burung tu. Dia pi karang lagu tu. Nampak? Dia kata maka apabila malam keluar ia mencari ayam dan berbunyi semacam yang selalu didengar itu. Ha, dia kata tu keluar tu, tu orang mati. Hantu, hantu cari ayam. Tuan-tuan, apa asal usul bila selesai ke bumi mayat hidup juruh hayat tu? Apa asal usul dia? Adakah dia daripada suruhan agama? Juruh pula ni ayam mawang ni. Juruh. Adakah dia mempunyai satu sumber daripada hadis ataupun sebagainya? Ha, boleh cari ya. tu. Tapi lah ni kita tengok oh, daripada orang besar-besar mati sampai hak kampung ni pun. Buat juga. Ayam mawang ni duduk juruh di kubur. Apa hukum? Buat ajar lagu tu. Saya suka satulah ni tuan-tuan. Kita punya sahibus samahah. datuk Seri Mufti Wilayah Persekutuan. Okay? datuk Seri Dr. Zulkifli, Zulkifli Al-Bakri. Oh bagus ni. Saya respect betul dekat dia ni. Nak panggil dia orang tua pun tak boleh. Mesti dia muda pula saya ni. Tapi dia buat kelaku kelayak macam orang tua Oh, mudah pada saya lagi. Tidaklah bermakna saya ada buat kelaku macam orang muda. Dah, kan. Tapi dia hari, dia hari nak buat kelaku macam orang tua. Ah, ya ingat deh di umur berapa nak 65, 70 kan? nak 80 dok ingat. Kita pun ronda cari dia. Allah mudah pada kita apanya. apa nya. Apa siap apa tuan dia jadi macam tu? Pasal dia warak. Dia warak orang tua ni dia war. dia ni dia tak dia tak kontroversial tapi kerja jalan kerja jadi jalan tuan-tuan kalau ada account facebook tuan-tuan boleh like dia punya dia punya page dia dia ada apa dia panggil email tu bayan linnas dia panggil very good very good dia merongkai banyak persoalan kemasyarakatan. It's very good. Saya pun baca hak dia dok tulis ni, saya baca. Because penulisan dia very ilmiah. Dia ambil segala macam isu, lah lah dalam siri nombor berapa lah. dia punya bayan linas ni. Bayan ni maksudnya penerangan, linas kepada orang ramai. Dia ambil daripada seke, sekecik sekecil-kecil isu sampailah sebesar-besar isu. Dia tulis satu isu, dia tulis latar belakang isu tu, dia tulis dalil-dalil yang ada, ada dan dia ambil satu stand, satu kesimpulan. Dia ambil di hujung dia. Tuan-tuan boleh dengan tenang buka, baca. Hujah semua berdasarkan dalil. Satu kredit dekat dia, satu pahala besar dia duk generate. Dia dengan tim dia di pejabat mufti wilayah persekutuan ni. Masya Allah kita kena ada lebih ramai mufti macam ni dalam bahasa hari ni dia panggil proaktif proaktif maksud dia apa sebelum orang tanya kita buat penjelasan dulu kita kena ada satu tim tim ni tim research yang depan ni sentiasa duk buat research apa masalah dalam masyarakat apa masalah dalam masyarakat dia ambil masalah tu dia rongkai siap-siap dia ambil masalah tu dia rongkai siap-siap bila masalah tu kena dekat kita kita nak cari kita pi dekat bayan lenas dia ni cari-cari cari cari, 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 cari. ada dah di situ dia dah bagi dah kalau ini problem dia ini cerita dia dan ini dalil yang ada dan ini kesimpulan dia Masya Allah tuan-tuan tuan-tuan boleh pegang dengan apa yang dia tulis Masya Allah banyak pahala dia dapat daripada apa yang dia buat ni. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dan lebih-lebih lagi, dia satu orang yang dari segi ilmunya kita tak ragu. Kita tak ragu dia. Pasti dia memang satu orang yang berilmu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Baik. So dia kata di sini, Nabi SAW bagitahu, La syai' fil ham. Jangan duk percaya benda-benda ni semua. Cuma yang hampa kena percaya, penyakit Ain itu ada. Penyakit dengki yang boleh bawa mudarat itu ada. Baik, masalah. Penyakit Ain, artinya penyakit pandang mata orang yang hasad dengki. Itu sebenar ada di dalam syarak kita. Sebagaimana tersebut dalam hadis masalah yang akan datang ini. Kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Telah berkata Al-Imam Abu Abdullah Al-Mazari. Ada orang baca Al-Maziri. Boleh, dua-dua pun telah mengambil segala jumhur ulama dengan zahir hadis itu dan berkata mereka itu penyakit ain itu sebenarnya ada dia kata. Ni yang kata imam dia kata al-imam Abu Abdullah al-Mazari ataupun al-Maziri ini pun bukan kecil anak tuan-tuan dia ni. Kita ni bila kita jumpa nama satu ulama besar kita nak kena tahu siapa dia ni. Tahu mana dia ni. Adakah dia ni tara macam ustaz kampung kita yang kita respect sampai bukan-bukan ni. No tuan-tuan, ulama-ulama yang dulu ni dia dahsyat sungguh dari segi keilmuan dia Macam Abu Abdullah bin Ali Al-Maziri ataupun Al-Mazari -Al ni. Oh hebat, dia orang Tunisia. Orang Tunis. Dia orang Tunisia dia ni. Mazhab Maliki. Dia bukan mazhab Syafi'i, dia mazhab Maliki. Dia dikenali sebagai nama Imam Al-Mazari ataupun Al-Maziri. Mazari itu ambil daripada nama nama kampung asal dia. Mazara. Dia ambil daripada situ. Dia wafat umur 83. Baru dia meninggal. Dia ada tulis kitab syarah kepada sahih muslim. Yang kita semua duk tahu ni syarah sahih muslim ni ditulis oleh Imam An nawawi Dia salah seorang lagi yang tulis syarah kepada hadis-hadis daripada kitab sahih muslim kita ada nama Al-Mu'allim Al, al Bi Fawaidi Muslim itu nama kita syarah kepada sahih Muslim yang dia tulis Al-Qadhi Ayat Tuan-tuan pernah -tuan, dengar nama satu orang lagi yang terkenal Al-Qadhi Ayat Al-Qadhi Ayat ni bila orang tanya dia apa dia nak ulas tentang Imam Al-Mazari ni dia kata Al-Mazari ni satu orang yang alim fiqh dan sangat tinggi akhlaknya ulama bagi kredit dekat ulama' kita men, merindui suasana ini. Suasana di kalangan sama-sama ulama ni hormat menghormati. Kita kita nak suasana ni. Tapi yang kita dok jumpa ni sama-sama ulama dok lawan dah hang aku. Aku dah hang bagi jatuh, hang dah aku bagi jatuh. Dalam kuliah aku ku sentai hang, dalam kuliah dia dia sentai. Apa ni? Apa kesudahan dia? Ulama-ulama dulu yang sememang betul ulama Al-Qadhi Ayah dia bila orang tanya dia tentang Imam Al-Mazari dia kata apa masya-Allah dia kata yang kata Imam Al-Mazari ni alim besar dan akhlak dia sangat terpuji dia kata Dia puji dan diceritakan dia kata Imam Al-Maziri ataupun Al-Mazari ni dia ni pernah jatuh sakit ha ni anak cerita ni dia pernah sakit berubat merata tak lega sehingga ada satu hari orang main dekat dia dia kata ada satu Yahudi dia ni qabib yang terkenai dia imam besar dalam Islam mazhab maliki orang main kat dia kata ada satu orang Yahudi dia ni masya Allah dia berubat ramai orang pergi dengan dia raksi elok orang main cerita dia pergi dan dengan izin Allah legah tapi cerita Imam Al-Mazari ni apa? Masa dia pergi jumpa Yahudi ni nak berubat, Yahudi tabib ni kata dekat Imam Al-Mazari ni, dia kenal ini imam besar dalam masyarakat orang Islam. Dia kata apa? Dia kata kalau tidak kerana aku profesional, dia kata aku tak akan berubat hang. Pasal hang ulama besar Islam. Itu dia tuan-tuan. Permusuhan dia dengan orang Islam. Sampai macam tu. Dia kata tu. Kalau tak kena aku profesional, aku tak mahu berubah. Ha? Pasal hang imam dalam masyarakat Islam. Tapi kena aku berpegang kepada profesionalisme aku. Okey. Dengan izin Allah, legah Al-Mazari ni. Dengan sebab tu, Al-Mazari ni, dia daripada ulama fake dan usul fake. Dan ulama hadis, dia ni. Al-Mazari ni. Dia teruih, ubah channel dia, dia pergi belajar bidang tip, bidang perubatan. Dengan kena tu, dia tak puas hati pasal terpaksa pergi berubat dengan Yahudi dan Yahudi ni pi pula kata kat dia macam tu dia tak puas hati dia sendiri pi belajar bidang tib sehingga akhirnya dia menjadi pakar di dalam pengubatan Islam sampai dia buat buku tentang pengubatan Islam tu dia tuan-tuan dia boleh sampai macam tu sekali hebatnya yang dikatakan Imam Al-Mazari ni orang Tunisia Ah ha, ni dia ni. Penyakit ni dia kata apa? Penyakit air ni kata Imam Al-Mazari bukannya dengan jalan mungkin pada akal sahaja. Sebaliknya penyakit air ni memang ada sungguh dia kata. Nah, wallahu alam. Kalau nak pederai lagi nampak anu 9:45. Tuan-tuan pun dah dok tunjuk jam kat saya banyak kalilah Saya saja buat tak tengok, tapi bila saya tengok ni, kata Allah jam lagi besar dah situ 9:45. Insya-Allah yang akan datang dia punya penyakit Ain itu ada pihak tak percaya dia kata ada pihak tak percaya kata tengok boleh jadi penyakit ada pihak tak percaya dan selepas ni dia akan buat umai kat kita bukti-bukti sama ada dari segi dalil hadis Nabi ataupun bukti secara saintifik bukti secara saintifik kata punca daripada mata ni boleh jadi penyakit Kan siapa buat lagu bukan kerana mata apa tu? Ah ha, mata ni. Dia buat mai beberapa dia bagi tiga contoh. Contoh yang kata eye contact ni boleh jadi sesuatu. Eye contact. Tonton pernah tengok satu magician. Satu dia ni pun hilang raib mana api. David Copperfield. David Copperfield. Dia tengok kayu api. Dia buat show dia tengok kayu api dia tengok tu tapi dia ni mata dia pun macam setan lah mata dia pun kita tengok dia ni mata kan dia tengok kayu api dia tengok tu mata dia bulat zoom nyala api itu ciri-ciri yang akan datang ni dia akan cerita tu mata ni dia ada satu power Okay? dia ada contact eye contact dia ada kita duduk depan satu orang kita duduk depan satu orang dia menguap dia kita menguap sama pasal apa pasal apa ha, tu dia nak dia nak bagi tahu kata di sana wujud kontak dia wujud kontak kita tak mengantuk pun kita tengok duduk depan dia kita sembang dia dia menguap kita apa shot sekali menguap sama nampak dia ada tu dia ada kontak okey dan lebih ketara lagi apa dia kawan tu sakit mata kita duduk renung mata dia kita kenal sama kan mata merah ni sakit mata merah dia pakai kita kata macam pancah sitara dia buka buka kau menyala biji mata Allah kita kata kita tengok mata dia balik-balik dia mula tu tanya. tanya tanya dia menyala sebelah tu lepas tu dia menyala dua-dua belah dia buat main esok ni contoh-contoh nak bagi tahu dekat kita bahawa wujud yang dikatakan benda tu dan dia akan mai pula akan datang ni apa? Cerita santau angin. Santau angin. Okey. Pasal golongan natural science, dia ada satu bidang sains ni dipanggil natural science. Sains tabii orang panggil. Natural science. Dia deny benda ni, dia kata tak. Benda kalau you tak boleh proof dengan bukti, benda tu tak exist. Dia kata benda tu tak wujud. Okey, dalam nak menjawab balik kepada geng natural science ni, ada ah, buat mai benda-benda macam ni. Santau angin. Wujud tak wujud? Wujud. Dia pakai perantaraan apa? Perantaraan syaitan. Dia nak buat dekat orang hak duduk di tiang tu. Dia nak buat. Dia tengok ya. Benda tu dah pergi. Dia dah peroi masuk dalam makanan kau tu. Balik-balik daripada kedai saat lagi. Sampai-sampai di rumah, dia nak main pukul sebelah lebih, pukul dua belah, dia main merenyam dalam dada ni. Dia main merenyam. Eh, awak ni pelik ni, awak dah rasa pelik kan ni, awak rasa pelik ni. Muntah, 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 keluar darah buku. Lepas tu, bermulalah episod merana dalam hidup. Bermulalah episod merana dalam hidup. Rupa-rupanya, dia sudah kena santau angin daripada orang yang nak buat tu tapi pun dekat dia dia duduk daripada jarak jauh saja dia duduk, dia tengok ya yang tu yang kata Al-Ain dia tengok ya pak, ah, kena tak nak lepas tu dia bangkit pi, dia naik motor dia naik kereta dia pi sini bawa balik baik wujudkah seumpama ini punya penyakit tajuk akan datang insya Allah dia akan cerita dekat kita tapi above all orang putih kata kemuncak dia hati sekali apa dia tuan-tuan Allah izin kata izin kita kena pegang yang tu kita pegang Allah subhanahu wa ta'ala minta Allah lindung kita daripada benda-benda macam ni kalau terkena pun minta Allah bagi lega muslimin dan muslimah yang dirahmatkan Allah sebelah itulah yang cuba nak disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita pasal apa Nabi habaq benda ni kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sayang kita. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surat al-as. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Bismillahirrahmanirrahim. Al-as. Inna al-as. Wa tawassul. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين بجاه خاتم المرسلين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم